Assalamualaikum tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi. Hari ni saya sambung lagi lah. Hari tu saya ada cerita pasal Melayu yang layu kan. So hari ni saya akan sambung lagi lah kisah-kisah Melayu yang layu ni kan. Jadi tuan-tuan dan puan, bila kita fikirkan kita sebagai orang Melayu kan, saya orang Melayu, keturunan Jawa, Sampur, Bugis kan. Saya dilahirkan di Batu Pahat, tapi orang tua saya dekat Segamat kan. Tapi saya tak tahulah saya punya ancestry sebenarnya. Tapi memang saya orang Johor lah basically. Apa yang jadi ialah orang Melayu ni tuan-tuan puan, bila lahir dia tengok keliling, dia tengok TV, dia tengok internet kan, dia tengok semua benda yang ada tu, dia rasakan dia sama dengan orang-orang negara maju. Tapi tuan-tuan puan, saya ingin beritahulah, kita tak sama orang negara maju. Kita masih lagi banyak yang ketinggalan kan. Kalau kita fikir balik kan tuan-tuan puan, kalau dahulu kan tahun 80-an kan, kita lebih tinggi ekonomi kita daripada Hong Kong, lebih tinggi ekonomi kita daripada Korea Selatan kan. Pada masa tu apa ni kira dari segi bola sepak pun kita boleh menang lah kan, sampai kita boleh berjaya sampai masuk ke Olimpik, kalau tak silap saya pada tahun 1972 dahulu kan. Tapi soalan ni mudah tuan-tuan dan puan. Apa jadi ialah sekarang kalau dibandingkan ekonomi kita dengan Hong Kong, kita dah ketinggalan. Dibandingkan ekonomi kita dengan Korea Selatan, kita dah ketinggalan. Dibandingkan ekonomi kita dengan Singapura, kita dah ketinggalan. Dibandingkan ekonomi kita dengan Indonesia pun, kita dah mula ketinggalan kan. Tapi itulah dia, apa nak cakap kan, bila fikir balik kan, pasti ada kesilapan di mana-mana kan. Kesilapan polisi ke, kesilapan culture ke, kesilapan diri kita ke kan. Jadi kalau kita tengok kat sini kan, sebenarnya tuan-tuan dan puan, kita kena sedar yang tamadun kita, tamadun Melayu kan, masih muda. Kita baru saja merdeka tahun 1957 tuan-tuan dan puan. Kita bukan merdeka tahun kurun ke-18 dahulu kan. Jadi sebenarnya terlalu banyak development yang perlu kita buat, terlalu banyak kemampuan yang masih ketinggalan kan. Orang lain yang tuan-tuan puan, kalau dia katalah orang Amerika tuan-tuan puan, dia bergerak 100 umpama naik kereta, dia bergerak 100 km sejam kan. Kita gerak 80 km sejam. Sampai bila kita dapat kerja dia orang? Sampai bila kita dapat potong dia orang? Kan? Kalau kita terus bergerak dengan 80 km sejam kan? Kalau dia gerak 100 km sejam, kalau kita pun gerak 100 km sejam, sama kan? Sampai bila pun kita tak dapat kerja dia orang? Itu pun masalah juga kan? Jadi untuk kerja dia orang tuan-tuan dan puan, kita kena develop diri kita cepat. Maknanya kalau dia gerak 100 km sejam, kita kena gerak 120, 130 km sejam kan? Biarlah AS tangkap gambar kita pun tak apa kan. Jadi tamadun kita boleh bergerak dengan cepat. Jadi tamadun kita boleh lebih maju dengan lebih cepat kan. Kadang-kadang bila saya cakap dalam hal ni, orang kata saya benda ni tak betul. Tapi saya kata tuan-tuan dan puan, inilah kan. Tengoklah kamera Nikon ke, kamera Canon ke kan, berapa banyak megapiksel kan. Orang kita masih tak boleh buat kamera yang begini, DSLR lah dengan dengan semua teknologi tak boleh canggih tu tuan-tuan dan puan kan. Handphone kan, kita ada M-Mobile, tapi mana lah M-Mobile kita kan. Kita ketinggalan dari penciptaan. Kita ketinggalan dalam semua sudut lah, dari ideologi, dalam bidang fashion, dalam bidang teknologi kan. Kita ketinggalan sebenarnya kan. Kadang-kadang orang kita tuan-tuan puan, dia tak perasan, dia duk kata apa tahu, kenapa dekat sana bas dia sampai on time, kenapa dekat sana sistem pengangkutan dia sungguh efisien, kenapa dekat sana negara maju tu semua benda begitu canggih, begitu cantik, begitu tersusun. Kenapa orang dia kalau pergi McDonald tu kemas dia punya pinggan mangkuk dia kan, lepas makan letak balik tray dekat ni kan, kosongkan meja kan. Kenapa orang dia kalau naik bas beratur? Jadi sebenarnya tuan-tuan puan, kita ni kan ada prasarana, cukup prasarana kan. Prasarana semua kelas pertama. Tapi masalahnya mentaliti kita tuan-tuan puan, mentaliti kita kelas ketiga. Ini yang jadi masalah dia kan. Orang kita sebenarnya ketinggalan dalam banyak benda. Terdapat terlalu banyak kelumpungan dalam mana-mana industri sekalipun kan. Saya bagi contoh. Katalah dalam industri perkilangan kan, sudah berapa banyak orang Cina, orang putih, orang-orang luar tu dah ada kilang tuan-tuan puan. Orang kita ada berapa je kilang, boleh kira dengan jari tuan-tuan puan kan. Orang yang lain-lain tu, bangsa lain kan, dah berapa banyak bank dia ada tuan-tuan puan kan. Kita bila je yang ada bank, berapa bank yang kita ada kan.
Kan, kalau kita tengok tu, syarikat besar-besar dekat Malaysia ni tuan-tuan kan, tengok bangunan-bangunan tu. Semua dimiliki oleh siapa? Bangsa kita. Tak, kan? Cuba fikirkan. Kalau kita fikir, tengok balik keliling, apa properti yang ada dekat dalam Kuala Lumpur ni kan, milik siapa? Milik kita? Tak. Tuan-tuan, hanya 16% je properti yang ada dekat dalam Kuala Lumpur ni milik orang kita. Kan, selebihnya bukan orang asing punya tuan-tuan. Kan, apa jadi lambat laun kan kita kena akan dipinggirkan ke tepi. Kenapa? Sebab kita lah sendiri, sebab diri kita, sebab kita tidak melihat apa kelompokan yang ada dan kita tidak mahu memperbaiki diri dalam apa juga bidang tuan-tuan. Kita kena pastikan yang kita mengisi ruang-ruang kelompokan yang ada tu. Kelompokan yang ada, katalah tuan-tuan dan puan dalam bidang engineering. Mungkin tuan-tuan boleh buat inovasi, sesuatu yang baru, mencipta sesuatu yang baru untuk umum, mencipta sesuatu baru untuk global, kan? Ini cerita dia. Kalau contohnya lah, saya buat video YouTube ni tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan tahu tak kenapa saya buat video YouTube ni? Saya buat video YouTube ni sebabnya mudah je, sebab saya tengok tak ada orang lain ahli motivasi ke yang buat benda-benda ni. Tak ada yang nak terangkan apa benda yang kita kekosongan, apa benda yang kita tak ada, apa benda yang perlu kita atasi. Tak ada tuan-tuan puan. Tapi kalau kat Amerika tuan-tuan puan, kalau saya buat video YouTube ni, kan kejap lagi ada orang lain yang buat yang kata saya tak betul. Ada orang lain yang berbahas dengan saya. Kan? Punyalah banyak kan. Ada yang parody, yang tiru saya pun ada. Kan? Macam-macam yang ada. Jadi sebenarnya kita masih ada kelompokan yang jitu. Kita ni pula kalau nak buat video YouTube kan, cuba saya cabar tuan-tuan puan. Jom buat video YouTube ramai-ramai. Kita penuhkan YouTube tu dengan pengisian-pengisian. Kita penuhkan YouTube tu dengan ilmu-ilmu. Tak kisahlah kalau kita penuhkan YouTube tu dengan Melayu pop pun tak apalah, kan? KL style ke whatever kan. Tak kisah. Kenapa? Sebab paling tidak pun kita mencipta, paling tidak pun kita mengisi kelompokan yang ada, kan? Saya cakap tu terang tuan-tuan puan. Sebenarnya banyak ruang yang kita masih kelompong, banyak ruang yang masih kita ada gap, banyak ruang yang perlu kita isi. Jadi mana juga tempat yang kita nampak ada kekosongan, mana juga tempat yang kita rasakan kita ada kelompongan yang boleh kita isi, mana juga tempat yang kita boleh mencipta, boleh innovate, kita cipta tuan-tuan puan. Kita innovate. Kita tak boleh duduk diam hanya dengan orang lain mencipta, kita duduk main apa yang dia cipta. Orang lain mencipta, kita duduk beli apa yang dia cipta. Apa salahnya kita mencipta? Apa salahnya kita buat sesuatu yang marvelous, kan? Yang great, yang power untuk orang lain, kan? Supaya orang lain tu beli barang kita. Ni tak, kan? Semua benda yang orang keluarkan, kita ikut. Orang Jepun keluarkan makanan, kita beli makanan dia. Orang Korea keluarkan makanan, kita beli makanan dia. Apa juga yang masuk dalam Malaysia, kita beli. Tanpa kita sedari, yang sebenarnya kita kayakan dia orang, tuan-tuan puan. Cuba fikir-fikirkanlah, kan? Tak apalah, kalau cerita benda ni saya naik panas nanti. Tak apa, lain kali nanti saya cerita lagi, kan? Dah mula rasa berasap ni. Okey, sekian dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi. Jaga diri buat baik, kan? Jaga mind, body and soul. Assalamualaikum. Bye.